Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Sebelum jalan, tali pinggang KL perlu ada. Jaga keselamatan. Nampaknya hujan lebat mulai melanda negeri Sabah. Tempat saya semalam sampai susah mau tidur. Gila punya kuat hujan. Hujannya memang luar biasa. Disertai dengan guruh dan sebagainya. Okey. So, masih lagi bising satu Malaysia tentang apa? Tentang desakan pembubaran parlimen daripada UMNO, daripada pemimpin-pemimpin UMNO kepada Perdana Menteri. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya memang tetap berpegang teguh kepada pendirian. Pada pendapat saya dan saya sendiri tidak bersetuju sekiranya pilihan raya dilaksanakan pada musim hujan, musim banjir. Sekarang sudah banjir, ada beberapa tempat sudah banjir di Semenanjung. Okey. Tetapi ini bukan pasal banjir. Tetapi ini tentang tentang pembubaran parlimen, di mana logik atau tidak, boleh atau tidak untuk Perdana Menteri bubar parlimen. Harus diingat tuan-tuan dan puan-puan, UMNO ni diorang punya ahli parlimen di dalam kerajaan hanya 38 saja. Hanya 38 saja, sikit sangat di dalam parlimen. Walaupun Perdana Menteri adalah Ismail Sabri, tetapi hanya 38 saja ahli parlimen UMNO di dalam Dewan Rakyat Malaysia. Kerana itu Anwar Ibrahim mempersoalkan perkara ini. Anwar Ibrahim berkata, 38 ahli parlimen UMNO tak boleh paksa Perdana Menteri adakan pilihan raya. Saya setuju. Apakan lagi kalau hanya 5 orang? 5 orang saja majlis tertinggi UMNO yang mau desak Perdana Menteri untuk bubar parlimen. 38 ahli parlimen saja. Kalau 38 ini kata mau bubar parlimen, lepas itu apa itu, kawan rakan-rakan di dalam kabinet ataupun rakan-rakan di dalam kerajaan, ahli parlimen lain yang bergabung membentuk kerajaan yang menjadikan Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri tidak setuju, itu bukan satu keputusan kolektif, tetapi itu satu keputusan pentingkan diri sendiri daripada Zahid Hamidi dan juga Majlis Tertinggi UMNO. Biarpun diorang suka hati diorang lah mau buat apa, tapi yang itu ada kebenarannya. 38 ahli parlimen saja. Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim pada hari ini mengingatkan UMNO bahawa hak prerogatif untuk memanggil pilihan raya kekal berada di tangan Perdana Menteri, bukan ahli parlimen secara individu. Katanya, UMNO berapa kerusi? Hanya 38. Dalam sistem kita, 38 ahli parlimen tidak boleh paksa keputusan, katanya kepada pemberita di Subang Jaya pada hari ini. Yang sekarang ini masalah dia, yang kesian dia tuan-tuan dan puan-puan, adalah Perdana Menteri kita. Dia tersepit nih. Malah ada juga penganalisis politik, lepas itu musuh-musuh politik, pengikut-pengikut politik, siapa sajalah yang mengatakan bahawa pemecatan tiga orang-orang besar UMNO itu merupakan satu amaran keras kepada Ismail Sabri Yaakob supaya ikut telunjuk Zahid Hamidi, kata mereka. Walaupun tidak tahu kebenarannya, tapi itu kata semua ahli, orang-orang politik lah yang suka-suka dengan politik semasa di Malaysia. Jadi yang tersepit di tengah-tengah ini adalah Perdana Menteri. Buat susah, tak buat susah. Kalau dia tak buat, takut pula nanti dipecat. Kalau dia buat, masalah dia banjir, masalah dia enggak, masalah dia macam-macam lah, macam-macam juga. Jadi banyaklah cabaran kepada Perdana Menteri kita. Apa boleh buat, apa boleh buat tuan-tuan dan puan-puan, itulah cabaran Perdana Menteri kita sekarang. Okey. Jadi katanya UMNO kini mempunyai 37 ahli parlimen di Dewan Rakyat, dengan ahli parlimen Pekan Najib Razak sedang menjalani hukuman penjara kerana rasuah.
keputusan harus dibuat dengan wewenang PM. Sekiranya PM itu mempunyai kekuatan untuk bertindak dengan waras sebagai Perdana Menteri. Kata Anwar Ibrahim selepas pelancaran buku terbarunya, Script for a Better Malaysia. Presiden PKR itu berkata, demikian ketika diminta mengulas mengenai keputusan Majlis Tertinggi UMNO supaya Parlimen dibubarkan dalam masa terdekat dan memberi laluan kepada pilihan raya umum ke-15 pada tahun ini. Okey, so pada Jumaat yang lalu Setiausaha Agung UMNO Ahmad Maslan berkata Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob akan mempersembahkan tarik pembubaran kepada Yang di-Pertuan Agung mengikut Perkara 40-1 Perlembagaan Persekutuan. Sejak itu Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dikritik kerana dikatakan mau mengadakan PRU15 tidak lama lagi tanpa mengambil kira kepentingan awam, terutamanya apabila musim tengkujuh membawa risiko cuaca buruk dan bencana banjir. Sementara itu Anwar berkata PH akan meneliti sokongan terhadap belanjawan 2023 yang akan dibentangkan pada 7 Oktober depan. Katanya kita sedang teliti dan kita nak tekankan soal pengurusan kerajaan ran rasuah. Projek-projek yang tak telus termasuk pembekalan perubatan. Termasuk vaksin kontrak sampai sekarang tidak ada ketelusan katanya. Ahli Parlimen Port Dickson itu turut menjelaskan dia telah pun memfailkan usul di Dewan Rakyat termasuk mengenai kejatuhan ringgit. Terdahulu Anwar hadir diskusi panel mengenai buku terbarunya yang telah diterbitkan oleh Badan Pemikir Institut Darul Ehsan dan Pusat Polisi Pasca Normal dan Kajian Masa Depan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Itulah apa yang disuarakan oleh Anwar, ada kebenarannya juga. Yaitu 38 ahli parlimen UMNO tak boleh paksa PM adakan pilihan raya. Yang sepatutnya buat keputusan adalah Perdana Menteri tanpa paksaan. Jangan pula lepas ini kena ugut-ugut pula. Janganlah. Oh, rupa-rupanya UMNO ni mungkin lupa bahawa diorang sebenarnya di parlimen itu, di Dewan Rakyat itu hanya ada 38 saja kerusi. 38 ahli parlimen diorang saja ada di Dewan Rakyat. Tapi cara diorang bersuara macam 100 juta ahli parlimen di sana. Okey. So saya tetap tidak setujulah kalau pilihan raya dilaksanakan masa hujan, masa banjir. Kalau tidak hujan tidak banjir, suka hati kamu lah. Tapi kalau hujan dan banjir macam mana? Lebih baik habiskan wang untuk bantu rakyat daripada habiskan wang untuk pilihan raya sekarang. Nanti lain masa yang sesuai boleh buat pilihan raya. Kita jumpa lagi. Bye-bye Malaysia.